Natasha Saidin, and hari ni saya dapat review untuk Imi Mascara Lovely BB Cream. Ha, yang special BB Cream ni dia mesra solat dan juga mesra wuduk. Apa maksud mesra solat, mesra wuduk? Maknanya bila kita pakai BB Cream ni, kita boleh ambil wuduk dan dia takkan padam dan dia takkan bercapuk. Ha, kita try, kita test sekarang, okay? Alright, so first of all, sekarang kita pakai ini mascara mineral water dulu. Penting ni, okay? Sebagai kita punya base. Kita spray. Selain daripada jadi base kita, wangi. Kita freshkan muka kita. Dia ada secret ingredient dia, tak boleh beritahu. Okay, kita tunggu 10 saat. Bagi dia kering, bagi dia meresap dulu. Alright, so ni adalah The Lovely BB Cream by Imi Mascara. Ni yang cakap tadi, yang mesra solat, mesra wuduk. So, kita goncang dulu botol dia. And then benda ni kita tak payah letak kat tangan ke apa, kita terus letak kat muka. Kita titik-titikkan kat muka. Okay, Syah akan buat sebelah dulu. Tak payah banyak-banyak pun buat muka sebelah. So you all boleh tengok beza dia. Okay, Syah takkan pakai jari. Syah pakai brush. Brush ni pun daripada Imi Mascara dan sangat lembut mineral brush ni. Baru pakai dia boleh nampak dah beza dia kulit kita. Dia ada macam-macam benefit untuk pakai BB cream ni. Sebab selain daripada protect muka kita, sebab dia ada sunscreen, dia juga ada collagen dan dia boleh meratakan kulit kita. So nampak even. Tengok tu, baru pakai sikit. Baru pakai sikit sebelah muka, dah boleh nampak beza dia. Sebab ni Syah suka sangat pakai Imi Mascara BB Cream ni. Nampak kan? Alright, so Syah nak pakai lagi sebelah pula. So sekali kita dah pakai ni, contohnya macam nak pergi kerja kan, so kita tak payah risau bila kita nak ambil wuduk nanti, sebab dia takkan capuk. Brush ni sangat lembut. Mineral brush ni daripada Imi Mascara. Dia ada satu set sebenarnya, tapi brush ni memang khas untuk BB cream, untuk kita apply BB cream. Tengok tu, kulit kita nampak even. Tak payah pakai foundation yang berat-berat, yang tebal-tebal kan. Pakai ni dah cukup dah, BB cream ni. It's good for our skin. It makes our skin look glowing. And yang paling penting, nampak natural. Itu yang Syah suka. Okay, so dah habis semua tu. Last kali kita pakai balik mineral water tu, sebab Syah nak tunjuk yang bila tidak apply Lovely BB Cream ni, walaupun kita ambil wuduk semua, dia takkan bercapuk. Tengok tu, kan? And of course, macam tadi, as our base miracle water ni, at the same time
bila kita pasang last-last ni, kita letak last-last spray, dia jadi macam penutup, macam dia seal semua benefit-benefit untuk BB cream ni. So the whole day kita boleh nampak segar. And kali-kali Syah dah cakap tak nampak bercampur, because itu memang masalah Syah dari dulu. Kau pakai foundation, kau akan nampak terlalu tebal. Yang kau ambil wuduk, kena padam balik makeup semua. So ni tak payah. Senang kan? Dah. So jangan lupa dapatkan your own Amy Mascara BB Cream and enjoy your beauty.